Iaitu hari ini saya nak share sedikit tentang um, eh, Tentang penjagaan kulit Ataupun cara nak mencegah pigmentation Sebelum tu baik saya stopkan Gemini ni Right, stop taking notes Okay, so Boleh nampak ke saya punya ni ni Nampak tak saya punya ni? Okay. Nampak tak? Sebab dia macam double pula tadi. Okay so um, ni ya eh, pigmentation. So hari ni kita nak share pasal pigmentation apa dia pigmentasi atau pigmentation. Uh, biasanya orang yang dah berumur tiga puluh ke atas mungkin dah start untuk risaulah tentang ni. Okay. Tapi Risau je lah tak ada buat apa-apa kan Sebenarnya mungkin tak tahu macam mana cara-cara Untuk -cara mencegah dia sebenarnya Okay so dalam malam ni insyaAllah Saya akan kongsikan laju-laju tentang apa itu Pigmentasi, bagaimana pigmentasi ni Terjadi pada kulit wajah supaya kita Faham macam mana proses dia berlaku Barulah kita um, Ada inisiatif lah untuk mencegah InsyaAllah dan uh, Selalu orang tanya pigmentation Dengan freckles ni sama ke Okay dan uh, malam ni juga saya akan Share tentang cara untuk kita prevent. Macam Ina cakap tadi prevention is better than cure kan? Kalau boleh kita cegah. Tapi kalau kita dah um, terlanjut kita tak sempat nak cegah dulu masa muda-muda tak apa insyaAllah ada cara untuk kita kawal. Dan apakah suplemen makanan yang boleh membantu menyokong untuk kita menjaga kesihatan kulit kita dalam membasmi pigmentasi ni. Okey dan seterusnya saya akan share lah tentang cadangan rutin penjagaan kulit. Okey. So first sekali apa itu pigmentasi? Pigmentasi ni atau hyperpigmentasi adalah keadaan di mana Tumpuk kulit, uh, sesetengah kulit kita ada tumpukan yang lebih gelap uh, Akibat penghasilan melanin berlebihan Dan melanin ni sebenarnya adalah pigment yang terhasil sem secara semerjadi um, Dan tujuan dia adalah untuk memberikan warna pada kulit dan melindungi kita daripada sinar UV. Itu tujuan asalnya melanin ni kenapa dia dihasilkan. Jadi untuk lebih faham, uh, antara saya boleh kata jenis-jenis pigmentasi lah eh. Uh, pertama sekali melasma. Melasma ni adalah tumpuk gelap yang lebar dan simetri. Selalunya terjadi disebabkan perubahan hormon. Kadang-kadang uh, ketika hamil <tuh> ataupun... Jika seseorang itu mengambil pil perancang Sebab ini mengganggu hormon kan Bila ambil pil perancang Jadi kadang-kadang ada orang yang Ketika hamil muka dia jadi gelap sikit kan Itu adalah uh, mungkin disebabkan oleh Pembentukan melasma ni lah juga boleh jadi pigmentasi ini uh, bintik matahari yang saya banyak nak sharekan malam hari ini iaitu bintik-bintik kecil yang jelas akibat pendedahan kepada sinaran UV secara berterusan kalau muka kita selalu terdedah pada cahaya matahari tanpa apa-apa perlindungan boleh menyebabkan bintik matahari atau yang selalu kita uh, relatekan dengan pigmentation lah dan uh, salah satu lagi adalah PIH post inflammatory hyperpigmentation ini juga kelihatan seperti pigmentasi bitik matahari itu uh, iaitu parut gelap yang tinggal selepas kulit mengalami keradangan. Okey, seperti bekas jerawat atau bekas luka pada kulit iaitu kulit dah pernah meradang sebelum ni jadi parut dia tu boleh nampak kelihatan seperti pigmentasi. Okey, jadi macam mana pula pigmentasi itu terjadi? Pigmentasi ini terjadi salah satu mula-mula uh, dia ada pencetus lah apa yang menyebabkan dia, dia terhasil. Sebenarnya pigmentasi ni adalah satu proses berantai. Okay. Um, yang sepatutnya ia adalah proses semula jadi untuk perlindungan kulit tapi dia jadi out of control. Okay. Pertama sekali biasanya kalau kita nak kata tentang bintik matahari tu Mula-mula uh, bila ada sinar UV atau cahaya matahari Kita muka kita terdedah pada cahaya matahari Ataupun ada perubahan hormon dalam badan kita Biasalah perempuan kan hormon dia kan berubah-ubah uh, Dan sekiranya macam saya mention tadi ada keradangan kulit yang menghantar isyarat bahaya seperti ada jerawat dan sebagainya lah kecederaan pada kulit. So ini adalah antara tiga pencetus um, pigmentasi. Okey, seterusnya bila uh, kulit kita terdedah pada cahaya matahari, sebenarnya ada satu proses dinamakan melanocyte. Melanocyte ni kan, uh, melanocyte ni akan um, menghasilkan pigment. Okay, menghasilkan pigmen dan dia menerima isyarat uh, menerima isyarat untuk menghasilkan uh, melanin okey so proses melanosit ni adalah bila cahaya matahari terpancar pada kulit dia akan uh, menghasilkan pigmen uh, menghasilkan melanin melanin tu pigmenlah okey dan bila dia dah banyak sangat okey jadilah produ production of melanin berlebihan. Okey. Jadi bila produksi melanin itu berlebihan sebab kulit kita terdah lama pada cahaya matahari tanpa apa-apa perlindungan itulah yang menyebabkan pigment-pigment uh, tadi akan ternaik ke atas. Okey. Uh, nampak? Bila melanin yang berlebihan ni Dia berkumpul dan dia akan tolak ke permukaan atas So kalau boleh kita uh, simpulkan Bila kulit kita terdedah pada cahaya matahari Tanpa apa-apa perlindungan Melanosid ni akan trigger untuk menghasilkan melanin Tujuan dia adalah untuk menghasilkan pigment Pigment untuk menggelapkan sedikit warna kulit Tetapi uh, sebetulnya kadang-kadang kita, kita kena sunburn kan Sunburn tu sebenarnya terjadi sebab ada Hmm um, perlindungan pada kulit kita secara sempurna jadi. Tapi jika kita terdedah lama sangat pada matahari, lama-lama uh, dia akan jadi mudarat pada kita. Melanin pun terhasil dengan kita ter sangat-sangat banyak dan dia akan naik ke permukaan kulit. Dan bila naik ke permukaan kulit itulah kelihatan seperti tumpuk gelap. So, secara ringkaslah itulah macam mana pigmentasi terjadi. Ada yang tanya sama ada pigmentasi dengan freckles ni sama ke? Ini info tambahan lah tak penting sangat sebenarnya. Tapi uh, freckles ni biasanya disebabkan oleh genetik Kan Mak Saleh kan ramai ada freckles kan. Biasa um, di kawasan barat sana memang banyak yang ada faktor genetik freckles penuh kat muka. Walaupun dia um, bukannya ten, ken, sebab kena cahaya matahari. Tapi pigmentasi yang kita cakap ni adalah diperolehi daripada pendedahan matahari ataupun perubahan hormon macam saya cakap tadi ataupun uh, keradangan pada kulit. Freckles dia biasanya pudar kalau kita, dia tak, tak keluar sangat ke mata ke keluar dia punya freckles tu boleh makin lama makin pudar tapi pigmentasi dia lebih degil. dia susah nak pudar dia biasanya makin bertambah makin bertambah macam tu jika kita tak buat apa-apalah dan freckles juga dia punya sel pigment sebenarnya adalah normal tapi dia lebih aktif okey jadi penghasilan pigment dia sebenarnya normal tapi dia lebih aktif pigmentasi pula sebenarnya sel sel pigment bertambah dan terlebih-lebih aktif itu dia okey jadi um, macam saya cakap tadi prevention is better than cure so macam manakah langkah pencegahan? Sebenarnya ada empat cara untuk kita nak mencegah um, pigmentasi ni. Um, yang pertama boleh juga elak picit jerawat. Nah, maksudnya kalau kita punya kulit tu kurang radang. kita tidak meradangkan kulit kita dengan lebih. janganlah kita picit jerawat sebab kita picit jerawat akan menyebabkan meninggalkan parut dan juga boleh menyebabkan terhasilnya pigmentasi kulit. tapi ia hanya boleh menurunkan kadar pigmentasi sebanyak 30% saja. Selain itu kita boleh juga mengambil antioksiden, okey, topikal. Maksudnya kita sapu daripada luar antioksiden yang boleh bantu juga mencegah Uh, pigmentasi sebanyak 40% Okay lah tu kan um, Selain tu kita juga boleh Pakai pakaian dan topi pelindung uh, Topi yang gelap ke Ataupun kita pakai pudar Satu muka ke itu pun boleh uh, Mencegah me Kita punya kulit daripada terdedah terus Kepada sinar matahari dan mengurangkan pigmentasi Mengurangkan kita punya risiko Kena dapat pigmentasi kulit lah Dan uh, of course yang Itu pun sebenarnya kalau kita tutup satu muka kita pun Uh, dia hanya mengurangkan sehingga 65% saja, Tak adalah tinggi sangat pun dia punya uh, kuasa pencegahan dia. Tapi jika kita menggunakan pelindung matahari, sunscreen yang baik, insyaAllah kita akan dapat mengurangkan risiko mendapat pigmentasi sehingga 90%. Okay. So, kita nak mencegah guna yang lower uh, chance ke, kita nak guna yang highest chance. Uh, kalau kita bijak, kita gunalah yang pelindung yang um, dia punya, um, chance lebih tinggi lah kan Jadi uh, soalan seterusnya bisa orang tanya bila sebenarnya waktu yang terbaik untuk mencegah uh, Mencegah um, pigmentasi ni sebaik se, sebaiknya seawal mungkin. Kenapa? Sebab dia bukannya hari ini uh, kita terdedah pada matahari esok ini terus jadi pigmentation tak. Dia memakan, memakan masa lama bertahun-tahun. Jadi sebaik-baiknya cegahlah daripada awal supaya kita tak terima dia punya kesan dia tahun-tahun um, yang mendatang uh, sebab UV ni kerosakan UV bersifat kumulatif dia bukannya semalam dah terdedah so hari ni kita cuci-cuci muka dah tak ada dah uh, esok um, hit, <coughs> apa rotation baru tidak dia adalah kumulatif dia dapat dikesan daripada semalam tu daripada 10 tahun lepas 20 tahun lepas sampailah ke hari ini jadi kalau kita nak reverse tu memang ambil masa yang sangat-sangat lama atau mungkin sangat sukar hanya kita boleh um, kawal saja okey Okey dan sebab itulah sebab itulah pigmentation ni selalu dikaitkan dengan penuaan sebab sebenarnya dia kalau kita tak jaga daripada muda memang as we age memang akan terselahlah pigmentasi kulit tu okey tapi macam mana kalau kita dah Uh, kita dah terlajak pula ni kan kita tak tak sempat nak menjaga masa kita remaja tu tapi jangan risau tak pernah terlambat walaupun usia anda 40 ke -an, 70-an sekalipun still boleh kita stop um, untuk uh, penghasilan bintik baru dan juga menghentikan bintik setia ada daripada menjadi lebih gelap Okay so jangan risau boleh start uh, rutin dia yang baik dengan daripada sekarang so Selain daripada kita pakai pelindung okey di luar pelindung daripada cahaya matahari atau selalu kita panggil sunscreen kita boleh juga sokong daripada dalam iaitu suplemen makan yang ba yang baik untuk kulit. Ah uh, antara suplemen yang bagus untuk kulit ialah antioksidan yang yang berunsurkan antioksidan dia boleh melawan kerosakan radikal bebas daripada UV um, iaitu pencetus utama pigmentasi. Okey so guna um, amalkanlah antioksidan yang bagus. dan itu boleh amalkan vitamin C. Uh, vitamin C sebenarnya dapat menyokong penghasilan kolagen baik untuk kulit dan juga protein. Protein soya sebenarnya ini in general eh, protein soya membekalkan asid amino iaitu blok binaan untuk pembaikan sel kulit dan struktur kulit yang sihat. So kita memang ramai tahu untuk nak cantik kulit amalkan protein. Protein mana? Protein berasaskan protein soya sebaiknya adalah isolated protein okey okey so untuk cadangan rutin penjagaan kulit sebab kita dalam shanghu punya circle so of course lah kita nak cadangkan kita punya produk sebab produk kita Uh, kita kenal produk kita sendiri kan Kita tak kenal produk orang lain So rutin yang berkesan menggabungkan Tiga teras utama sebenarnya Pembersihan yang betul Pada bersih kita buat perlindungan Protection dan juga Pembaikan repair daripada dalam Itu yang terbaik Jadi uh, ini adalah rutin yang mudah saja Untuk kita amalkan Mulai sekarang ya Mulai sekarang sebab ramai Yang dah danjur usia kan Tak ada yang remaja lagi kat sini kan Jadi kena mulakan daripada sekarang Untuk pastikan 10-20 tahun lagi InsyaAllah kulit kita um, masih elok lah ha, tak, tak jadilah teruk sangat dia punya pigmentation Sebab kita hari-hari memang terdedah pada cahaya matahari betul lah Dan sebenarnya kalau kata kita jarang keluar, jarang terdedah pada cahaya matahari pun Walaupun duduk dalam rumah, cahaya lampu pun sebenarnya boleh menghasilkan sinar UV yang berbahaya Okay boleh me, me, apa sama juga efek dia dengan cahaya matahari sebenarnya okay. So apa rutin mudah, rutin pagi adalah membersih dan melindung Aa, atau rutin siang Aa, Rutin malam adalah untuk pembersihan Dwi lapis maksudnya Darah cleansing dan juga rawatan Dan sokongan harian daily Untuk menyokong kesihatan dan pembaikan Sel kulit dari dalam Okay Um, saya cakap lebih laju. Okey, hari ini saya nak share tentang pembersih. Pembersih ni jika you ada kulit sensitif atau kulit uh, untuk anti-aging punya efek, uh, saya memang sangat-sangat galakkan ambil aquasense amino acid cleanser. Kenapa? Sebab amino acid cleanser ni adalah berasaskan amino acid iaitu sel protein uh, yang ada pada kulit. Jadi bila kita gunakan amino acid iaitu sama dengan sifat uh, sel sifat kulit kita yang juga terdiri daripada amino acid Dia kenal Sesama sendiri Cang, Hey air uh, amino acid jumpa pun amino acid kan right? So bila kawan Kalau kawan ketuk pintu Kita nak buka tak? Kita nak buka kan? Uh, kalau stranger ketuk pintu tu Kita terus kunci Betul tak? So bila uh, kulit kita um, Mesra dengan kita punya pencuci Yang berasaskan amino acid cleanser Dia akan lebih mudah uh, Untuk mem membenarkan cleanser kita masuk Dan buat pembersihan menyeluruh dalam secara dalam. Eh. Jadi dia punya buih sebenarnya adalah buih halus yang lembut, um, pembesaran lembut mendalam, pH dia rendah dan dia sesuai untuk kulit biasa hingga kulit sensitif, tak ada masalah. Ketika anak saya eczema, saya memang saya cucikan amino acid ni, buat mandi anak saya dulu. Okay, so dia tak merengsa, dia tak irritate the skin, dia mengekalkan kelembapan kulit kita. Okey, dia yang penting dia hydrating. Itu sangat-sangat penting dalam ciri-ciri skincare zaman sekarang. Dia bukan lagi whitening, orang cari skincare yang hydrating. Okey. Dan bila kulit kita bersih, dia boleh sediakan kulit kita untuk rawatan seterusnya. Okey. Um, kalau kulit kita tak ada masalah sangat atau kulit remaja okay, Ataupun kulit kita memang uh, kita tak nak sangat anti-aging punya efek Sebab mungkin masih muda uh, Boleh gunakan kita punya VK Foaming Dew Juga berasaskan 8 jenis asid amino Juga mesra dengan kulit Selain tu dia ada extract aloe vera Dia melegakan kulit sensitif Anti radang Kalau ada jerawat dia boleh pulihkan dengan cepat insyaAllah Okay dan uh, membersihkan kulit, mencerahkan kulit ni sebenarnya bukan whitening effect ya. Uh, mencerahkan kulit ni maksudnya bila kulit kita dah bersih, kulit kita akan sekata warna dia Itu yang mencerahkan, dia bukan memutihkan, itu paling penting bukan memutihkan Okay uh, lepas kita dah bersihkan kulit, uh, waktu siang juga biasanya you akan um, Sesetengah orang dia akan uh, letak toner lah kan Lepas letak toner tu untuk melembabkan kulit barulah dia apply cream atau sunscreen. Tapi yang paling penting ialah perlu pakai sunscreen waktu siang. Ha, nah inilah dia pelindung pelindung UV. Okay, so you dah bersihkan kulit dah elok tadi, you apply sunscreen selain dia melindung kulit kita daripada pancaran UV, sebenarnya kotoran-kotoran yang kita terdedah pada waktu siang tu, kotoran asap ke habuk ke apa, dia akan melekat pada lapisan sunscreen tersebut. Jadi dia tak terus kotoran tu tak terus mendarat ke kulit kita. Kulit kita akan anti um, jaga. Dan bila kita cuci sunscreen tu dia akan terbuanglah dengan kotoran-kotoran tadi. -kotoran so sangat-sangat penting untuk kita pakai sunscreen setiap hari, okey. Sunscreen kita special sebab dia menghalang cahaya UV secara fizikal. Maksudnya dia menghalang cahaya UVA dan UVB sekali. Okey, Sesetengah atau kebanyakan um, sunscreen di luar dia hanya mencegah satu saja. Saya rasa dia mencegah UVA saja, tapi UVB tetap boleh masuk dan itu still akan mencederakan kulit. Kulit. Okay. Dan kita pesan sunscreen mengandungi Canadian willow herb uh, dan extract. Uh, susah nak menyebut dan uh, extract ni adalah kedua-dua kandungan ni adalah anti alergi sangat-sangat tenang bila kita pakai kulit kita yang sensitif pun boleh pakai kulit yang tengah keradangan pun boleh pakai tak ada masalah okey dan kesan dia berpanjangan walaupun melakukan aktiviti di luar kalau berpeluh ke apa pun tak ada masalah okey dia punya dia masih efektif dan um, dia lembut dia tidak berminyak itu dia punya karakter dia okey bila dah kita dah aktif uh, dengan aktiviti Harian kan seharian kita bila kita balik rumah kita cuci dengan make up remover walaupun you tak pakai make up. Sebab tadi sunscreen tadi ada kan kita kena cuci dengan kita punya make up remover. Okey. Kadang-kadang orang lelaki dia sensitif lah kalau kita suruh pakai make up remover sebab make up ni untuk perempuan kan sebenarnya. Nama je make up remover. Orang lelaki pun perlu pakai kita punya akuasans make up remover. Sebab make up remover ni dia tujuan dia untuk membuang minyak-minyak yang ada kat muka. Jangan kata muka kita tak berminyak sebab kita tak goreng ikan. Orang lelaki pun sangat-sangat berminyak muka dia sebab dia terdedah pada asap-asap kenderaan di luar. Dia lepak-lepak kawan dia walaupun dia tak isak rokok, kawan sebelah mungkin isak rokok. So semua tu akan menyebabkan kulit kita sangat-sangat berminyak dan dia akan menyebabkan kita punya pores, skin pores kan. Jadi makeup remover ni sebenarnya tujuan dia adalah untuk milk cleanser. Sebenarnya milk cleanser tujuan dia secara lembut untuk membuang minyak-minyak yang ada kat muka. Walaupun you kata you tak pergi keluar, you tak pakai make up, you duduk kat rumah goreng ikan je. ah ha, itu pun sebenarnya adalah penyebab muka kita boleh minyak. minyak goreng ikan tu lagi dahsyat kan. So kita kena bersihkan muka kita lepas seharian dengan uh, remover dulu dan bila dah buang semua minyak-minyak kat muka tu sangat best sebab dia ada olive oil. Uh, olive oil ni bantu lebih membantu proses pembersihan dan juga Canadian Willow Grass ni pun sangat-sangat bagus untuk sensitive skin. Okay. Bila kita dah cuci muka kita dengan milk cleanser baru kita cuci lagi sekali dengan cleanser yang awal tadi sama ada amino acid cleanser ataupun foaming dew. Okay, barulah kita punya muka bersih. Aa, bila dah bersih, barulah kita boleh tidur dengan tenang. Kalau you tak bersihkan muka waktu malam, maksudnya segala kotoran you seharian you dah pergi serap dekat luar tu dengan asap kereta, asap rokok, minyak ikan punya, goreng minyak ikan segala, you akan tidur dengan segala-galanya tu. Okay, so jangan mesti paling wajib bersihkan muka sebenarnya paling penting waktu malam sebelum tidur. Jadi sebelum tidur bila kita dah bersihkan muka untuk menambahkan lagi kita punya prevention pigmentation kita boleh amalkan Aqua Sensorineo cream. So ini memang stem cell yang sangat-sangat bagus untuk renewal kita punya uh, skin dia diper berasaskan pelasanta tumbuhan kacang soya uh, very hydrating berkesan untuk melegakan alergi ketika saya uh, ada masalah kulit tu pun dia memang sangat-sangat cepat melembutkan atau mematikan sel-sel kulit mati dan sel kulit mati tertanggal tanpa um, irritation yang amat sangat okey dia meningkatkan keanjalan kulit ini anti aging punya cream lah maksudnya kalau you takut sangat dengan kedutan ni pada muka you takut sangat pigmentation teruk bila as you age you kena amalkan total renewal cream ni setiap malam Okay, harganya ada RM390, PB dia RM275. Dan last sekali adalah bila kita dah bersihkan daripada luar, ada perlindungan, dah bersih muka segala macam, kita kena Uh, support daripada dalam. Saya believe sangat apa-apa walaupun kulit daripada luar yang penting adalah daripada dalaman tu support. Sebab saya pun baru uh, sahaja um, pulih daripada masalah kulit yang kronik. Okay. Mula-mula uh, sapu daripada luar saja memang tak berkesan. Uh, kena cleanse daripada dalam. Barulah dia uh, apa seiringlah dengan kita punya penjagaan daripada luar dan kenapa kita sangat-sangat sarankan soya protein uh, at least the very least sebab kita protein ni sebenarnya adalah blok uh, untuk kita punya sel-sel struktur kulit kita adalah terdiri daripada protein jadi kalau kita nak ambil protein untuk kita punya kulit kita nak pastikan penyerapan dia uh, almost 100%. Kalau kita ambil sumber-sumber biasa seperti kacang ke ayam ke dan sebagainya tak semestinya segala protein yang ada dalam tu kita dapat serap dengan baik. Dan kita, jika kita makan ayam, daging sebagainya dia akan sekali package dengan uh, minyak yang kita goreng, masak dan semua dan juga dengan lemak dan benda-benda lainlah. Jadi kalau kita nak ambil protein khusus untuk kita punya penjagaan dalaman sebaiknya kita ambil. Kita ambil juga makan juga ayam, daging segalanya tapi kita supply dengan um suplemen yang insya-Allah ada punya rate dia tinggilah untuk kadar penyerapan. Jadi kita punya soya protein berasaskan daripada kacang soya dan juga kita ada enzim betik dan enzim nanas yang boleh bantu menguraikan protein bermolekul besar jadi lebih kecil jadi dia lebih cepat, lebih mudah nak menyerap dan um semua sel terdiri daripada protein saya cakap tadi merupakan blok bata. So, kalau tak faham macam mana, seolah-olah begini. Ni kan blok bata-bata kan? So, sel kulit kita pun berbentuk lebih kurang begitu. Jadi, kalau kita punya sel kulit tak cukup bata-bata di lompat-lompat, itulah kita punya struktur kulit pun tak cantiklah, tak anjal, berkedut, tak fragile dan sebagainya. Okay? Okay, jadi. dengarlah suara, tiba-tiba hilang. Masih tak dengar. Plug tu cabut kot. Kabel. Dengar tak? Haa ah, baru dengar. Okay sorry sorry. So uh, tapi dengar sampai habis ke tadi? Hmm. Insya Allah. Okay insya Allah. So last kali kalau nak tahu lebih lanjut boleh layari kita punya uh, e-learning system dan juga um, jangan lupa war-warkan pada semua rakan-rakan baru, rakan-rakan lama. Insya Allah kita punya cafe akan datang tak lama lagi. Uh, seterusnya buat masa ni kita punya seminar masih belum ada lagi di HQ uh, Jadi untuk apa-apa boleh rujuk pada aplan masing-masing Dan juga jangan lupa bulan Oktober ni dah bermula uh, aktiviti renewal membership Okay so jangan lupa renew membership masing-masing Jika belum kalau sudah tanya RM10 sahaja untuk ahli yang daftar sebelum Uh, pada 2023 atau sebelumnya. Okey, siapa yang register tahun 2024 dah kena renew dah kot eh. Dah kena renew juga. 2024 pun kena renew. Jadi siapa yang uh, register 2025 tak perlu renew lagi. Okey. So, itu sahaja untuk saya punya